Pengedar rasmi kenderaan Kia Motors di Malaysia, Naza Kia, mensasar perolehan RM1.5 bilion tahun ini berbanding RM1.2 bilion yang direkod tahun lalu. Sasaran itu bersandarkan rancangan pemulihan syarikat membabitkan penambahbaikan barisan model, rangkaian dan pemasaran dan perkhidmatan selepas jualan. So we went through these 2 years CI or SI, space identity program, where we had to redo all the showroom within 3 years. This is the final year, we got another 12 to go. We finished about 60 to 70 outlets. So that's new car, new model in new showroom. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran model terbaru All New Rio. Sasaran jualan bagi model berkenaan ialah 200 unit setiap bulan. Model Kia berkenaan adalah yang paling laris di peringkat global tahun lalu dengan jualan lebih RM460,000. All New Rio, what is an impressive view from 2012.